Assalamualaikum guys, kembali lagi dalam video memaksa diri saya untuk bermain Roblox. So episod kali ni, episod kali ni kita mencari lagi game yang random, yang game menarik perhatian aku. Oh ni? Ini macam best. Formula, oi, F1 ke? Yeah, okay. Kita try. So, korang yang tengok video ni kan, korang ada idea ke apa-apa, atau korang nak main bagi aku idea nak buat video apa selepas game, korang boleh komen kat bawah game apa yang korang nak aku main, okay? Right. Letak loot lagi lah. Livery selection, okay. Tak ada Ferrari ke? Petronas? Oh ni macam ni Benz, ni Ferrari. Oh ni BMW. Air Racing, Hans. Petronas. Tak ada Petronas, ambil je lain. Car variation nak nombor 6. Oh, semat. Oh, advance. Okay. Ini first impression aku kata, oh not bad lah. Okay, kita try. Oh, damn bro. Wow. Semat oh. Tajamnya. Aku tak apa ya. Oh, DRS. Oh, cantik di kebak kona. Okay. Ni Roblox does it again guys. Allah. Oh, not bad lah. Allah. Okay, kita ambil inilah sistem across sport, auto sport. Oh, macam Petronas. Hebat tau. Okay guys, kita nak catat yang paling hebat sekarang ini. Tajam gila kau nak. Kita bantai ya. Pas asal nombor 1 sudah. Woi, terbalik.
Let's go. Let's go. Alamak, alamak, alamak. Tambah sikit, tambah. Alamak, tambah, tambah, tambah. No, no, no. Nombor tiga lah, Mat. Nombor tiga, Mat. Oh, kena penalti satu tambah lap, Mat. Kena penalti. Lelek, lelek. Tak payah nak rem-rem, lagi tak gerak. Okay, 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 match day, match day, match day. Ini dia, ini macam mana boleh sedih kat situ kan? Ini yang aku nak tengok. Review saya untuk game beta Formula Apex. So untuk grafik saya bagi 7. Bukanlah, bukan. Tanya-tanya cerita pasal grafik, kita cerita pasal overall lah. Overall game saya bagi 7/10. Okay, game dia memang pada aku memang best. I mean dia F1 of course. So korang boleh try lah game ni. Aku bagi 7/10. Korang kena explore sendiri.
dia adalah team-team macam Peronas, dah ada match day kan. Yang susah dia, dia punya corner tu bapak lah tajam mat. Yeah. So itu sahaja untuk video kali ni. Jumpa korang lain hari. Bye bye.